Okay, hi, Assalamualaikum and good morning to all students for Science 4 and for Science 5. Okay, so hari ni kita akan tengok learning standard. Tadi cikgu tak sempat nak hantar mesej dekat dalam Telegram apa yang awak akan belajar hari ni. Kalau ikutkan semalam cikgu kata nak habiskan. Tapi rasanya macam kejam sangat nak bagi habiskan hari ni kan. Okay, lagi stres pula masing-masing. Okay, so hari ni kita cuma cover one learning standard sahajalah. Okay, kalau textbook awak boleh refer page 228. Okay, the effect of data changes on dispersion. Okay, yang tu kita akan belajar hari ni. Okay, satu sahaja learning standard yang kita akan belajar hari ni. Okay, tapi sebelum tu kita akan discuss dulu. Cikgu akan tunjuk dulu answer yang awak dah buat untuk exercise semalam. Okay, ada yang dah hantar, ada yang belum hantar lagi. Okay, ada yang cikgu dah tengok dah, ada yang boleh buat. Ada sikit-sikit yang perlu diperbaiki lah. Okay, baik. Jadi, sekejap cikgu tukar screen dulu. Okay, so awak boleh semak. Okay, gunakan red pen untuk semak jawapan awak untuk yang semalam punya latihan. Okay. Sekejap bateri habis apa? Bateri habis dah mouse. Okay. Alright. So cikgu tak boleh nak guna mouse sekarang. Okay. So kat sini, alright, question number 1. Okay. Dia bagi data, the set of data. Okay, yang ni dah memang dah tersusun. Okay, dah memang dah arrange. Okay, so awak just determine the measure of dispersion, determine which measure of dispersion is more appropriate to be used to measure the distribution or a set of data. So kalau kita tengok pada data ni, okay, ini data yang dah tersusun. Kalau kita cari range, okay, range yang paling mudah, measure of dispersion yang paling mudah untuk kita cari. Okay, right. So kalau kita cari range, kita dapat 29, kita akan minuskan maximum value, kita minus dengan minimum value. Tengok beza sangat besar. Okay, range dia sangat besar because sebab apa sangat besar situ? Because dia ada extreme value. Extreme value kat sini ialah 2. 2 tu sangat kecil value dia nak compare dengan value-value set of data yang ada dalam tu. Okay, yang lain-lain tu dia biasa-biasa lah kan. Tiba-tiba 2, kita ada 2 kat situ. So that one 2 is the extreme value. So that's why kita dapat range kat situ dapat 27. And then interquartile range, okay, interquartile range you have to identify median first. Okay, that's why kena susun data tu. So di sini kita dapat median 20. Okay, here you get the median is 20. Okay. Alright, semalam cikgu dah tunjuk macam mana nak tahu yang mana median, mana first quartile, mana third quartile. Okay, so kena cari median dulu. Okay, untuk dapatkan first quartile dan third quartile. Okay, and then baru boleh identify kat sini ada 16 as the first quartile, 27 as the third quartile. Alright, so 27 minus 16 is 11. Okay, you have to show this one, how you get the value. Okay, so here the most appropriate measure of dispersion is interquartile range because there are extreme value dalam the set of data. Okay, so you have to justify your answer. Bukannya awak cari range dan juga interquartile range saja, you have to justify, give the reason why you state that interquartile range is more appropriate. Okay, alright. And then number 2, okay, kat sini dia ada 2 set of data. Okay, ada 2 set of data, people A and people B. Okay, test 1 sampai test 5. Okay, so di sini kita akan cari, okay, determine the measure of dispersion to be used by Mr. Rakesh to make the selection. Okay, dia ada 2 soalan ya di sini. First, you have to determine which measure of dispersion yang perlu digunakan, appropriate to be used. Okay, and then state who Mr. Rakesh should be select. Okay, siapa yang patut dia select. Okay, in previous class cikgu dah bagi tahu kalau ada 2 set of data, so kita akan guna measure dia punya standard deviation.
Kita tak boleh compare based on range. Kita tak boleh compare based on interquartile range. Bila dah ada 2 or more set of data. Okay. So we have to find the standard deviation. Sebelum nak cari standard deviation, awak kena cari mean dulu. Okay. Alright. Tunjukkan macam mana dapat mean. Because apa dia standard deviation? Standard deviation kita nak tengok how far the set of data to the mean. Jauh macam mana dia punya different dia daripada mean. That's why kena cari mean dulu. Alright. And then you find what is the standard deviation. Tunjukkan workings. Okay, mesti tunjuk workings. Kira bagi betul. Okay, tekan calculator bagi betul untuk dapatkan value tu. Okay. Alright. Dan di sini ni square root ni untuk semua sekali Okay, ada yang dia punya tanda square root tu tak lengkap. So tunjukkan square root tu sampai semua, sampai mean square tu. Alright. And then awak dapat standard deviation untuk A. Alright. Kemudian cari pula mean untuk people B and then the standard deviation. Okay, so apa yang kita nak compare, kalau kita tengok sini, mean dia sama. Okay, mean dia sama, dapat 68. Dua-dua dia punya average, dia punya mark tu ataupun dia punya score tu sama, 68 the average. Okay, so kita tak boleh nak compare based on mean, kita kena compare based on standard deviation. Okay, standard deviation yang kecil itu lebih baik. Okay, alright, so here Mr. Rakesh, sepatutnya sebelum tu awak kena cerita dululah. Mr. Rakesh should use standard deviation. Pada soalan tadi, standard deviation is more appropriate to be used by Mr. Rakesh. Okay, cerita kat situ. And then siapa yang dia perlu pilih? Mr. Rakesh should select people B because the standard deviation of people B is smaller. Sebut bagi perkataan ni, smaller. The standard deviation is smaller. And then tunjukkan value. Apa yang maksud awak smaller tu? Okay, so compare the value tu. Which show that people B is more consistent. Okay, bila standard deviation is smaller means that the performance of that students is more consistent. Alright. Okay, and then question number 3. Yang ni jangan tersilap yang tu dia bagi employee number 1, employee number 2. Bukan bilangan employee Okay, takut ada yang tersilap. Faham di sini soalan ni dia kata the table shows the monthly salaries of 7 employees. Bukan dia employee number 1, employee number 2. Bukan menunjukkan 2 tu bilangan. Tapi employee yang keberapa. Okay. Alright, so kat sini kita ada 7. Okay, kalau 7 yang tengah-tengah dia yang data yang ketiga lah, keempat lah. Okay, data yang keempat tu median. Okay, kena cari median dulu. Okay, so kita tengok the data before the median ada 3 data. So yang tengah-tengah ialah data yang kedua. Alright, so kita dapatkan Q1 and then Q3. Okay, calculate the range, interquartile range and standard deviation of the monthly salaries of the employees in Texan company. Alright, so kita cari range. Range ialah the maximum value ataupun the highest value minus the minimum value. So kita dapat range 3000 minus, ni dalam RM dia bagi RM 3000 minus RM 900. So dapat RM 2100. And then interquartile range. Interquartile range, tadi cikgu kata kita kena determine dulu first quartile and third quartile. So awak dapat interquartile range 310. Okay, kemudian nak dapatkan standard deviation, kena cari dulu the mean. Okay, yang ni boleh semua boleh cari ni, tak ada masalah. Okay, so awak dapat 702.22 sen. Okay, itu dia punya standard deviation. Tapi this question dia ada soalan B pula. State the most appropriate measure of dispersion to be used in order to show the distribution of monthly salary. So sama ada nak guna range, interquartile range ataupun standard deviation. Kita tengok sesuai ke kita nak guna range? Tak sesuai because kenapa cikgu kata tak sesuai guna dia punya range? Okay, range tak sesuai sebab dia ada extreme value. Employee yang ketujuh tu dia punya salary jauh beza daripada orang lain. So ada extreme value kat situ.
Okay. Kemudian nak guna interquartile range pun, okay, kita tengok interquartile range. Interquartile range yang ni sesuai lah digunakan. Sebab bila dah ada extreme value, kita sesuai kita guna interquartile range. Dan tak sesuai untuk kita cari standard deviation. Because standard deviation hanya sesuai bila kita nak compare two set of data. Okay, bila dah kita nak compare two set of data, baru sesuai kita gunakan standard deviation. Okay, so question B, answer dia interquartile range is the most appropriate measure of dispersion to be used. Okay, and then ada lagi latihan semalam. Mana? Self practice 8.2C. Okay. Memang renyah sikit. Okay, renyah sikit nak buat 8.2C because the set of data yang dia bagi tu, sorry. Okay. Dalam the raw data yang dia bagi, dia tak susun. Okay, sebelum ni awak dapat data yang tersusun. Okay, so senang untuk awak kira, awak dapatkan apa ni. Okay, sekejap tudung tak betul. Okay, alright. Okay, data yang awak dapat ni tak tersusun. Okay, dia berterabur. Okay, so awak kena susun dulu. So yang ni yang kena masa buat soalan ni, jangan bagi siapa-siapa kacau. Okay, kalau kata sebab awak kena concentrate on that value data yang ada tu, awak kena susun. Okay, memang kalau kata dapat soalan ni masa exam stress jugalah ni. Okay, sebab kena susun betul-betul data tu untuk dapatkan median kat mana, mean dekat mana. Mean dia dia punya Q1 dekat mana dan Q3 dekat mana. Okay. Ingat awak kena dapatkan 5 value. Kena dapatkan 5 value. Yang pertama nak tahu minimum value, first quartile, median, third quartile and maximum value. Bila nak cari measure of dispersion ni, nak dapatkan measure of dispersion ni. Okay. Right. So kat sini bila awak susun the set of data, untuk question A dia ada 18 data. Okay. Cikgu tuliskan cikgu tulis kejap Awak ada untuk A ni ada 18 data. Okay, 18 data. 18 nak dapatkan median, 18 divided by 2. Okay, 18 divided by 2 is equals to 9. Tapi awak tak boleh ambil yang ke-9. Okay, awak tak boleh ambil yang ke-9. Okay, awak kena ambil yang di tengah-tengah. Nampak cikgu lukis ni. Okay. Alright. Sebab kita kena bahagikan data tu kepada dua set yang sama banyak. Okay, so maksudnya the first set yang sebelum ada 9 data. Lepas tu yang seterusnya ada 9 data. Okay, so yang tengah-tengah tu. Maksudnya awak kena cari average. Kat sini senang. Okay, kat sini senang sebab 40 plus 40 divided by 2, awak akan tetap dapat 40. Itu median, tapi sekarang ni awak tak perlu tahu pun value median tu, awak kena tahu kat mana median saja. Okay, alright. Kemudian sebelum median ada berapa? Ada 9. Okay, so yang tengah-tengah. Okay, yang tengah-tengah 9 tambah 1 divided by 2. Okay, so 5. Data yang kelima, ataupun kalau tak mau kira, awak tengoklah. Awak tengoklah yang mana duduk tengah-tengah, betul-betul tengah-tengah. So yang betul-betul tengah-tengah, this one. Okay, data yang kelima. Awak tengok ni, 1, 2, 3, 4, 5. Data yang kelima. Okay, alright. Macam tu juga untuk Q3, nak determine Q3. Okay, alright. Kalau kira daripada median, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, alright. Minimum value, maximum value, senang saja. Okay, soalan B pun awak kena susun dulu. Okay, kena susun dulu. Cuma di sini, okay, median dekat sini, median pada 55. Sebelum 55, awak tengok ada berapa data semua tu. Yang ni semua ada 24 ni. Betul ke 24? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 21. Ada 21. Okay, ada 21. Okay, 21 plus 1 divided by 2. So 11. Okay, yang 11, yang ke-11 tu, yang ke-11 is the median. Maksudnya sebelum tu ada 10 data.
Okay, sebelum tu ada 10 data. Okay, 10 divide by 2, 5. Okay, so di sini dia punya Q1. Memang rumit sikit lah. Awak nak kena tengok betul-betul mana yang tengah-tengah tu. Okay. So kat sini Q1 dia antara 48 and 50. So you have to find the average. 48 plus 50 divide by 2. Macam tu juga untuk Q3 bukan Q2 ni, Q3. Okay. 63 plus 65 divide by 2 untuk dapatkan value Q3. Alright. Okay, tapi soalan ni minta apa? Soalan ni minta construct box plot. Okay, cikgu terlepas pula nak tengok soalan tu. Soalan ni minta box plot. Box plot kena refer pada 5 value yang cikgu sebutkan tadi. Okay. Kemudian awak lukiskan dia punya number line. Okay. Based on uniform scale. Okay. And then you dot. Dot dulu. Okay. Memang nama dia box plot. Plot dulu. Plot dulu. Awak plotkan dulu. Minimum value dekat mana, third quartile kat mana dan sebagainya tu. Okay, kemudian baru awak buat dia punya whiskers and the box dekat tengah-tengah untuk antara Q1, median dan juga Q3. Okay, so ini diagram yang awak akan dapat lah untuk box plot untuk question A. Okay, this one untuk question B. Nanti double check balik siapa yang ada buat silap tu. Okay, alright. Okay, and then question 2 ni senang saja. Okay, question 2 ni awak just interpret based on the given box plot. Baca saja based on that box plot yang ada tu. Okay, determine the minimum value sampailah interquartile range. Alright. So kita akan teruskan dengan learning standard for today. 8.2.3. Determine the effect of data changes on dispersion based on the value measure of dispersion and graphical representation. Graphical representation ni apa? Graphical representation yang awak belajar untuk this measure of dispersion, dot plot and satu lagi box plot. Okay, alright. Itu dia punya representation dia. Okay, so kita nak tengok this one, apa efeknya kalau kita tukar data yang ada, sedia ada, the original data. Okay. You can refer to your textbook, page 228. Okay, the data changes include the following cases. Okay, ada beberapa case yang mana kita kata data tu kita change. Okay, the data changes. Okay, case yang pertama, okay, situation yang pertama, each data is added or subtracted by constant uniformly. Okay, maksudnya katakan ada awak ada value set of data, setiap set of data tu awak tambahkan dua. Okay, nanti kita akan tengok example. Yang kedua, case yang kedua sorry okay, case yang kedua, the data is multiplied or divided by constant uniformly. Tadi kita tambah atau tolak. This one, case yang kedua, multiply or divided. Okay, yang kita bahagikan. Okay, yang ketiga, the existence of outlier or extreme value. Macam mana efek dia? Mula-mula tak ada extreme value, the set of data. Okay, kemudian bila ada perubahan, ada extreme value. Macam mana? Apa yang jadi pada measure of dispersion dan juga the graph representation tu. Okay, dan yang keempat, certain value are removed from the set of data or added. Okay, kita tambah data. Tadi contoh yang A sampai C tu bilangan data dia kata 7, dia kekal data tu dengan 7 data. Tapi untuk D ni asalnya ada 7 data. Sorry. Sebab tadi kelas form 3 banyaklah cakap. Suara pun dah kering dah. Okay. Yang ni kita tambahkan data dalam set of data yang sedia ada. Okay, so kita akan go through one by one. Okay, pada tengok kat situ dalam ni. What are the effect of measure of dispersion when each data is changed by adding or subtracting by a constant
by a constant. Maksudnya nilai yang sama lah. Okay. Consider this case. Initially, I have a set of data. Dia ada set of data 5, 8, 3, 4, 1. Mula-mula ada the set of data yang itu. Lepas tu, okay, if each value of set of data is added 5. Maksudnya, kenapa yang ni? Yang belah mana tu? Belah ni. Okay. Okay. Dia cikgu punya green screen ni dia bergerak. Awak nampak? Sekejap Okay. Kejap. Okay. Sama mana ni? Okay. So setiap data tu awak tambahkan dengan 5. 5 you plus 5. 8 plus 5. 3 plus 5. 4 plus 5. 1 plus 5. So the new set of data, this one. Okay, the new set of data. 10, 13, 8, 9, 6. Asalnya 5, 8, 3, 4, 1. What will happen to the measure of dispersion such as range, interquartile range, variance and standard deviation for the new set of data? Okay, actually kalau ni cikgu boleh tunjukkan dekat awak lah. Okay, ataupun awak boleh kira ni kan. Awak kira tengok range dapat berapa. Okay, contohnya kalau nak senang kita tengok range. 5 minus 1, okay, untuk the original set of data, range dia 5 minus 1, okay, dia punya range is equals to 4. Okay, the new set of data, the range, sorry lah. Okay, 10 minus 6. Okay, 10 minus 6 awak dapat value yang sama, the range. Dan kalau awak cari interquartile range dan juga lepas tu awak cari variance and standard deviation, actually you will get the same value dengan the original set of data. Okay, there are no changes to measure of dispersion when each value of set of data is added or subtracted by a constant. Bila kita tambah atau tolak pada data tu by a constant, tak ada perubahan. Nothing will be changed pada dia punya measure of dispersion tu. Okay. Kes yang kedua. Okay, kita tengok kes yang kedua. What are the effect of the measure of dispersion when each value of set of data is multiplied? Okay, sekarang kita akan tengok yang multiplied or divided by a constant. Okay, consider this case. Initially, I have a set of data. Sama dia, set dia data dia. 5, 8, 3, 4, 1 juga. Okay, if each value of set of data is multiplied by 2, then the data above will be, okay, kalau 5 times 2, 10. 8 times 2, 16. 3 times 2, 6 and so on. So dapat the new set of data. Okay, this one, new set of data. What will happen to the measure of dispersion such as range, interquartile range, variance and standard deviation for the new set of data? Okay, actually awak kena calculate lah, awak kena cuba kira juga. Sebenarnya ni Swan, tapi kita nak cepat. Okay, nak cepat. Kita cuba terus tengok dia punya this one lah, conclusion kat sini. When each value of set data, actually dalam textbook dia ada bagi mind stimulation yang awak kena cuba buat tu. Okay. Tapi kita nak jimatkan masa, kita terus tengok pada this one. When each value of set data multiplied by constant k, then the new range, okay, range asal awak tengok kalau range yang asal 5 minus 1, 5 minus 1, the range is equals to 4. Tapi kalau kita tengok the new set of data, the range is, okay, untuk the new set of data, the range 10 minus 2. 10 minus 2 is 8. Awak tengok pada value dia. Okay, value dia apa? Asalnya 4, dia jadi 8. Tadi kita kata data ni dia multiplied by 2. So, actually this one is 4 times 2. Okay, range yang asal
Okay, range yang daripada set of data yang asal, kita boleh terus darabkan dengan 2 untuk dapatkan the new range. Okay, awak tengok ni. New range, K times original range. Okay. New interquartile range, cikgu tak tunjukkan example untuk interquartile. Okay, awak boleh cari interquartile. Okay, alright. Tunjuk jugalah, cikgu bagi nampak kan. Okay, sebab senang saja yang ni, boleh terus tengok. Q1, Q3. Ni Q1, Q3. So, dia punya interquartile range, Q3 minus Q1 is equals to, sorry. Alamak, silap dah. Sorry. Dah tersilap bagi ajaran dah ni. Oh, data ni tak tersusun. Sorry. Okay, yang tadi pun sama lah. Yang cikgu tunjuk example tadi. Data ni tak tersusun. Data ni tak tersusun. Okay, cikgu tak mau tunjuk lah. Okay. Salah dah tunjuk ni. Cikgu tak perasan kata yang tu dia data tak tersusun. Okay, make sure data awak susun dulu. Nak cari range, interquartile range tu susun dulu data. Okay. Okay. Tak apa, nanti awak cuba. Okay. Right. New interquartile range, kita terus darab sahaja dengan constant yang dia darabkan tadi. Okay. Kalau 2, darablah dengan 2. Dia punya original interquartile range yang kita cari, kita darab dengan 2. Okay. Macam tu juga untuk standard deviation dan juga variance. Okay, cuma variance, ingat variance dia ada square. Therefore, dia punya K tu awak pun kena squarekan juga untuk dapatkan new variance. Tak perlulah awak nak kira balik one by one. Yang tu akan ambil masa. Boleh awak akan dapat value yang sama, cuma akan take time. Okay. Alright, so untuk mudah dapatkan the new variance, okay, you just K square darabkan dengan the original variance. Okay, this one. Okay, yang ni apa? Okay, kalau divide, bahagikan sajalah. Yang untuk B tu kalau dia tunjuk, kalau divided. Okay, awak tengoklah sama saja. Okay, kalau divide saja dengan constant. Okay, cuma untuk variance tu kena take note, kena constant tu kena dah square. Alright. Okay, yang seterusnya, case yang ketiga, when, what are the effect on the measure of dispersion when outlier is added? Bila kita tambah outlier, added or remove, ataupun extreme value lah, kita tambah ataupun kita buangkan extreme value, apa yang akan jadi? Okay. Extreme value ni apa? Extreme value ni yang beza dia sangat besar compared to other set of data tu. Okay. So apa yang akan jadi pada range? The range will change dramatically. Dia gunakan perkataan dramatically. Okay. The range will change dramatically when outlier is added or removed from the set of data. Awak bayangkan kalau ada set of data, awak tambah satu value yang sangat besar compared to yang set data yang asal. So, range tu akan dapat range yang sangat besar. Okay, alright. Kemudian, interquartile range. Okay, interquartile range is less affected when outlier is added. Dia tak, untuk interquartile range tak nampak sangat. Okay, less affected. Sebab interquartile range kita akan ambil value yang 50% yang di tengah. Okay, iaitu Q3 minus Q1. So, kita tak nampak sangat efek pada interquartile range. Okay, alright. Kemudian untuk variance and standard deviation, the variance and standard deviation will increase. Okay, increase significantly when outlier is added into the set of data. Memang akan efek pada variance dan juga standard deviation. Okay, kalau kita tambah extreme value, okay, so the standard deviation and ataupun variance ni akan bertambah lah. Okay, alright. If the difference between the new value of set of data and mean is small, then the new standard deviation will be smaller and vice versa. Okay, ni kita boleh tengok nanti ya. Okay, alright.
Okay, how do you determine? Macam mana nak determine the effect of data changes dispersion based on graphical representation. Bila kita guna graphical representation, kita akan nampak the view. Okay, tujuan untuk graphical representation supaya kita nak dapatkan gambaran tu lah. Okay, so bila kita gunakan graphical representation, kita akan nampak apa kesannya bila kita tambah, kita buat perubahan pada data. Okay. Alright, this one kita tengok the effect of data changes can be graphically displayed by using dot plot, okay, dot plot, stem and leaf plot or box plot. Ini tadi cikgu sebut 2 saja kan? Okay, ada 3. Dot plot, stem and leaf plot and box plot supaya kita nampak gambaran dia. Okay, alright. Untuk example A, okay, the data is changed uniformly by adding or subtracting or a constant. Case yang nombor 1 tadi. Okay, case yang number 1 tadi Alright. Awak tengok ini data yang asal. Okay, graph dia punya representation yang asal. Bila kita tambah, okay, cikgu kecilkan sikit bagi nampak. Awak nampak? Dia punya shape dia sama. Shape untuk graph representation tu sama. Cuma dia berganjak ke depan. Sebab kita dah tambah. Kalau awak tolak, dia akan berganjak ke kiri. Dia akan ke kiri lah. Dia akan berganjak ke kiri. Kalau awak tolak. By constant. Okay. Alright. In the above diagram, when each value of set of data is added to, it is found that the whole dot plot is shift to the right by 2 unit. Ni. Okay. The dot plot shift to the right by 2 unit. Where the dispersion remains unchanged. Okay, dispersion awak akan dapat dia punya range ya. Mungkin ni original range 7, the new range pun dapat 7. Okay. Okay. Pergi ya. In general, when each set value of set of data is added by constant, the measure of dispersion remains unchanged. Okay, yang ni yang awak kena tahu. Okay, kalau kita tambah ataupun kita tolak by constant, dia punya measure of dispersion yang kita dapat iaitu range, interquartile range, variance and standard deviation tak ada perubahan. Kita tak nampak perubahan kalau kita gunakan the dispersion. Tapi kita akan nampak perubahan pada this one, pada graphical representation. Okay. Okay, seterusnya. Okay, kalau kita multiply or divide by constant. Okay, awak tengok pada the first diagram. Okay, bilangan dot tu tak ada perubahan lah. Okay, bilangan dot tu sebab bilangan data yang sama. Okay, bila you multiply, awak tengok apa yang jadi. Asalnya, okay, cikgu tunjuk this one. Okay, yang ni yang asal. Dia punya graphical representation orang kata kurus lah. Cikgu guna perkataan yang senang. Okay, dia macam kurus. Lepas tu bila kita dah multiply, dia akan jadi wider. Kalau multiply, dia akan jadi wider. Dia punya dispersion tu. Okay. So kalau data tu awak bahagikan, so dia akan jadi semakin kurus lah. Okay, semakin rapat. Dia punya graphical representation. Okay. In the above diagram, when each value of set of data is multiplied by 2, it is found that the dispersion of the whole data become twice as wide. Okay, kalau darab 2 kali, dia jadi twice lah. Kalau darab 3 kali, dia jadi triple lah. Okay, wide dia. Okay. Kemudian, kita boleh nampak di sini original range. Okay, kita dapat 4. The new range 8. Dia akan range tu darabkan dengan constant. Okay, darabkan dengan berapa dia multiply tu. Okay. Okay, so this one awak dapatkan awak kena tahu this one lah. Untuk dapatkan new range, K ataupun constant darabkan dengan original range. Okay. Apa lagi ya? Okay, yang seterusnya. Outlier. Okay, ataupun extreme value. Tengok okay, asalnya awak ada yang atas tu.
diagram representation yang di atas. Okay. Maksudnya dispersion dia tak banyak. Dia tertumpu. Okay. Dia tertumpu dekat satu bahagian tu. Daripada 1 sampai 5. Okay. Tapi bila awak tambah dengan extreme value yang bawah tu 9. So dispersion tu nampak sangat besar. Okay. Dispersion or the distribution of data nampak beza. Okay. Alright. So tengok sini. Okay, the dispersion of whole dot plot becomes wider. Okay, dia jadi wider. Dia jadi apa? Apa wider apa? Besarlah nah, besarlah. Okay, lebar. Okay. Alright. And then kita tengok pada original range. Okay, range yang asal 4. Kalau new range, kita nampak dia sangat beza lah. Nah, dia jadi besar. Dia jadi dapat range yang lebih besar bila kita tambahkan extreme value. Okay. Alright. Then awak boleh baca dia punya conclusion dekat situ. Alright. Kita tengok example. Okay. Given set of data, dia ada set of data. Pastikan, macam tadi cikgu dah tersilap dah tadi. Pastikan data tu memang tersusun. Okay. Dalam example ni dia memang tersusun dah lah. 4, 6, 7, 11, 12. Okay. Dan sebagainya. Calculate the standard deviation. Okay, tak ada masalah lah sebab yang ni dia minta cari standard deviation. Actually kalau standard deviation tak perlu susun, tak ada masalah. Tapi kalau dia kata cari range and interquartile range, kena susun dulu. Alright. So yang pertama ni dia kata 4 is removed. Okay. Dia remove 4. Okay, maksudnya 4 tu mungkin outlier lah di sini. Okay, extreme value. Okay. Awak tengok pada value mean. Okay. Ni yang asal. Mula-mula kira dulu mean and standard deviation yang asal. The original. Okay. 8.5 and 2.784. Ini yang asal. The new mean. Kena cari. Ni dia tunjuk based on calculation. Dia cari based on new calculation. Okay. New mean. Kita cari. Kita dapat. This one. 9.143. Okay, and then standard deviation, dia jadi lebih kecil. Kenapa dia jadi lebih kecil? Sebab kita dah buang satu data tu. Okay, kita dah buang satu data yang di situ extreme value lah. Okay. When the value that has greater difference, okay, ada dekat situ is removed, the new standard deviation will be smaller. Itu efeknya. Bila kita dah buang extreme value. So, dia punya standard deviation akan jadi lebih kecil. Okay. Untuk B, 7 is added. Bukan dia kata added 7 okay. Awak kena faham betul-betul. 7 is added. Maksudnya ditambah lagi satu lagi value data kat situ. Okay. Dia tambah lagi satu lagi data. 7. Okay. 7. Okay, so data dah bertambah untuk B. Pastikan awak divide dengan betul lah. Bila dah tambah, betul ke B? Okay, asalnya ada 8 data. Awak kena divide by 9 lah. Okay, N tu 9. Okay, so new mean, cari new mean 8.33. And then new standard deviation 2.668. Okay, kenapa dia tunjuk yang ni Kenapa dia tunjuk example ni? When the value that is close to the mean is added, the new standard deviation will be smaller. Okay, tapi kita tak nampak different yang sangat besar. Awak tengok sebab kita tambah 7. Bukannya kita tambah value yang jauh beza dengan data yang asal. Kita tambah value dia 7. Ada satu data yang value dia 7. Okay. Awak tengok the first tu 2.784. The new the original standard deviation. Dia tak jauh beza sangat. Compared to yang example A. Okay. Alright. Okay. Apa pun kita dia dapat kat situ. Dia become smaller standard deviation. Okay. Untuk C. 18 is added. Okay, apa yang ditambah kat sini? Tadi dia tambah 7. Okay. Tadi dia tambah 7. Sekarang dia tambah lagi
18. 18 ni pun extreme value lah. Okay, extreme value sebab jauh beza dengan data yang lain. Okay, awak tengok apa kesan dia. New mean 9.556. Okay, and then the new standard deviation. Tengok. Asalnya dia punya standard deviation 2.784. Bila awak dah tambah 18, dia akan jadi 3.974. Standard deviation akan dapat kat situ larger. Okay, when value that has greater difference, okay, difference from the mean is added, the new standard deviation, okay, new standard deviation will be larger. Okay, ini dia efek yang akan ada bila ada kes-kes yang 4 cases ni. Okay. Alright. Okay. Sekian sahaja okay, cikgu bercakap. Okay, masa pun dah 11.52. Okay, jadi untuk awak lebih jelas, lebih faham tentang the effect of data changes to the measure of dispersion, you have to do this self-practice 8.2D. Okay, do all the question, number 1 sampai number 6. Okay, sebab awak hari ni 3 masa, sepatutnya cukuplah untuk awak selesaikan all the question. Okay, ada soalan? Ada soalan? Guys? Sunyi je, tak ada. Okay, tak ada soalan. Okay. Alright, kalau tak ada soalan, jadi awak pastikan awak buatlah latihan. Okay, supaya awak nampak. Tadi kita just secara teori sahaja, cikgu tunjukkan secara teori sahaja what is the effect of data changes to the measure of dispersion. So awak buat latihan supaya awak lebih jelas dan lebih faham. Okay, cuma pastikan awak refer pada untuk this one lah, yang atas-atas tadi example yang cikgu tunjuk tapi tak ada keluar kat screen. Okay, cikgu duk scroll lah kat sini. Okay, so refer pada example-example yang cikgu dah tunjukkan tadi daripada page 228 tadi. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Okay, untuk makluman, untuk peperiksaan awak tu, cikgu dah discuss dengan cikgu Shima. Dia akan uji sampai this topic sahaja. Okay, sampai chapter 8. Daripada chapter 1 sampai chapter 8. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Ada soalan cukup lah, ada nak tanya? Last nak tanya? Tentang exam ke? Tak ada Tak ada. Okay, so itu sahaja. Jumpa lagi minggu depan cuti. Okay, minggu depan cuti. Kalau nak buat kelas juga bagi tahulah. Kotlah ada cikgu, naklah ada extra kelas. Bagi tahu saja. Okay, so kita akan jumpa selepas cuti nanti. Okay, bye. Assalamualaikum. Ya, sama-sama. Semua yang tulis kat chat tu.